Okey, center dulu, straight. Lapu sikit tak? Okey, check lampu. Center, okey, center, okey. Ha, tanda. Tanda. Tanda dah. Saya tu bagi bengkok sikit lampu tu, bagi turun sikit. Bengkokkan wayar sikit. Bagi nampak lampu tergantung. Ni pakai butterfly. Butterfly. Tebuk lubang jangan ni dah pulas. Screwdriver tu pulas. Yang pulas cucuk ah. Pulas, cucuk rosak. Kena pulas. Okey, masuk butterfly. Ah, pulas. Ah, jangan cucuk. Pulas sambil tekan. Okay, masukkan butterfly. Okay, ni butterfly. Bentuk butterfly dia. Tebuk lubang. Nak masukkan, tekan macam ni. Okay, tekan macam ni. Kiri kanan tekan. Dah rapat ni, cucuk masuk dalam lubang. Okay, dia bila dia masuk lubang, dia bila dah masuk, dia terbuka macam ni balik. Dia akan jadi macam ni, kita akan nampak macam ni ya, lubang macam ni ya, kita nampak daripada dinding tu. Skru lebih kurang seinci setengah. Dia untuk ni bila dah masuk macam ni, dia akan jadi, dia akan pegang boleh. Ini untuk yang ni guna untuk plaster ceiling. Plaster ceiling ni dia kapur, dia mudah pecah. Jadi kita guna benda ni. Okey, ni dah siap ikat dah. Cuma kita nak sambung wire sekejap lagi. Kita pergi straight lampu tu. Hak sini, sini, sini sikit. Hak sini, sini. Belakang tak mahu, belakang kekal. Okey. Tidak boleh, hak belakang ke sana sikit. Koi. Belakang tu ke sana sikit. Sana. Lagi. Okey. Okay, tanda lubang tu. Okay, bagi bengkok wayar. Tebuk lubang. Tebuk pakai screwdriver boleh dah. Tekan bagi masuk terus. Okey. Okey, tekan masuk. Okey, masuk dapat kan. Lampu. Dolok masuk dalam. Hijau ni tak payah sambung sebab dia LED. Kalau kata sambung LED, dia mudah terbakar bal tu.
kita simpan dalamnya.